bagi masuk golok, masuk golok eh. Dulu kita boleh jalan sebentar, bila kena tunggu. Kena tunggu. Kemudian dipercik satu-satu. Salam tu. Daripada mana je? Dari Penang, pergi ke KB. Penang. Ha. Pergi? KB. Ke rantau panjang dia. Sampai, dah sampai. Aja melalu sini. Malaysia dengan checkpoint. Lama tak main ni. Dulu lepas PKP mati je. Ni okey lah. Hidup lah juga. So, boleh lah. Kongsi dengan apa suasana dia. Depan ni pekan ya. Itu depan sikit lagi pintu lah. Kalau tak bawa pasport, bawa geran, macam itu lah. Tapi kalau katakan friendly speaking lah, depan sini nak masuk Siam, itu yang baju nak buat lah. Lepas tak pakai pasport, senang-senang masuk eh. Geng-geng yang tahu-tahu lah. Kiri aku custom, habis tu empat masuk Thailand lah. So ni tepi border. Masuk tak pakai pasport, pakai apa? Mudah kan? Apa nak beratong boleh, apa nak potong line boleh. Right? Inilah keadaannya. Bila pukul 9
20 pagi. Panjang tak panjang. Petronas tapi ni aku pun lupa dah. Ha, ni geng-geng motor ni semua ulat ah. Ha. Ada kiri kanan aku ni penuh kan. Ulat yang nak masuk Siam, yang nak masuk Kelantan, nampak tak mau pakai pasport dia lalu macam tu lah. Pandai-pandai makan lah. Ya, macam tu lah keadaan dia. Okey, ciao. Kan, alamak, rancang hati. Yang bang angkut tujuh yang siap. Tempat semua. Pergilah mana pun. Jalan depan ni macam mana bentuk dia lah. Tapi siap. Tentera.